Okey, tuan-tuan, bersama saya ni adalah Tuan Haji Abdullah Yaakob. Beliau merupakan penghulu mukim yang telah berkhidmat berpuluh-puluh tahun di beberapa tempat. Dan pada malam ini saya ingin interview beliau tentang apa nama perjalanan kerjaya beliau sepanjang beliau menjadi pemimpin masyarakat kampung. Tuan Haji, berapa tahun Tuan Haji berkhidmat sebagai penghulu? Khidmat saya bermula daripada tahun 70 dan pencen dalam tahun 2005. Dia kurang 35 tahun, 7 bulan, 7 hari lebih kurang. Okey, sepanjang perkhidmatan selama 35 tahun. Apalah 35 tahun eh? 35 tahun. Okey, sepanjang 35 tahun tu berapa buah mungkin telah Tuan Haji berkhidmat? Sepanjang perkhidmatan saya di Tinggir 2 mukim daripada tahun 70 sampai tahun 76 dan daripada 76 sehingga hujung tahun 76 sehingga pencen sebanyak 3 mukim lah, mana 3 mukim dalam 2 daerah. Okey Tuan Haji, sepanjang 35 tahun tu berapa pegawai daerah yang telah Tuan Haji berkhidmat? Bilang tu saya tak ingat juga, tapi dia kurang dalam 10 orang lebih lah. Di Kulim, di bawah pentadbiran di Kulim sebanyak 3 pegawai daerah dan di Pedang-Pedang lah yang banyak ramai. Dia kurang dalam 7-8 orang. Tuan Haji, saya nak tanya pahit manis Tuan Haji dalam perkhidmatan sebagai penghulu mukim. Pahit manis ni pengalaman saya banyaklah pengalaman dalam sebab masa saya mula berkhidmat di daerah Kulim. Masa tu zaman komunis masih bergerak aktif, saya menghadapi satu peristiwa di dalam mukim Junjung, tak jauh daripada kawasan yang berlaku pertempuran antara komunis dengan pasukan keselamatan. Dan juga bila saya tukar ke Kulim pun saya menghadapi suasana yang sama, iaitu peristiwa komunis daripada Selatan Thai mari mengganggu di kawasan sempadan dengan daerah Tarong Terap, iaitu di Bukit Tolak. Kebetulan pada masa itu juga pembukaan ladang gula sedang bermula, yang mana kalau kita tahu pembukaan tanah di kawasan gula Padang Terap, banyak berlaku pembentang syarat daripada pihak komunis meletupkan bodozer-bodozer dan juga kendaraan-kendaraan yang bekerja membersih memugak tanah untuk ladang tebu. Jadi kalau di Kulim saya pernah berlaku kematian serangan pihak komunis oleh pihak ni, serangan oleh pihak keselamatan ni ke atas pihak komunis, berlaku kematian 6 orang dalam tahun 70. Bila saya datang ke daerah Padang Terap pun 3 orang anggota komunis daripada Selatan Thai yang terbunuh oleh seorang dak daripada pihak keselamatan. Masa saya bertugas di daerah Padang Terap, rumah saya tu menjadi pusat pusat pertemuan antara penduduk-penduduk yang biasa berkomunikasi, biasa berhubung dengan pihak komunis dengan pihak polis, yang mana tingkat atas di rumah saya tu menjadi pusat siasatan pihak polis ke atas penduduk-penduduk yang mana dirasakan ada kaitan dengan pihak komunis. Jadi saya sebagai penghulu terpaksalah dijadikan sebagai seorang informer dan juga sebagai orang yang menghubungi penduduk yang terlibat dengan perhubungan mereka dengan pihak komunis. Tapi orang-orang ni akan saya panggil ke rumah saya
pada sekian-sekian hari yang ditetapkan oleh pihak polis jawab polis daripada Ibu Bebat Pilih daripada Terap dan juga daripada Negeri Kedah. Jadi kalau saya dengar selepas daripada peristiwa tu, boleh dikatakan nyawa saya pun di ujung tanduk lah. Beberapa kali pihak komunis yang bersembunyi di hutan sekitar di dalam kem tu cuba nak apa orang kata mengacukan senjata kepada saya, kecuali dengan keizinan orang kampung saja dia meminta. Jadi alhamdulillah hubungan baik saya dengan masyarakat kampung di masa tu, dengan pertolongan Allah juga saya berselamatlah sehingga ke akhir penghujung ni apa pihak komunis menduduk di kampung Pasir Putih mungkin betul lah. Tuan Haji, itu kisah apa nama kesukaran yang Tuan Haji hadapi semasa berkhidmat sebagai pemuda Bukit. Okey, apa kisah apa nama gembira atau suka tu yang Tuan Haji alami sepanjang 35 tahun Tuan Haji berkhidmat? Kenangan manis saya adalah ni di masa di Kulim saya melibatkan diri saya dalam pertubuhan-pertubuhan sukarela seperti Persatuan Belia. Dan nama satu saya pun dikatakan masih muda belia, berumur daripada umur 20 sehingga ke 25 masa saya sehingga saya berumur 27 tahun masa di Kulim. Maka penglibatan saya dengan lapisan muda ni dia kata amat menyenangkan lah kerana perlibatan kita dengan orang-orang muda. Di samping perlibatan saya dengan cara orang tua juga, saya tak tinggal semua orang tua. Saya melibatkan diri dengan aktiviti masjid dan aktiviti keagamaan. Maka menjadi satu kesukaan, menjadi satu apa orang kata daya penarik lah kepada orang kampung untuk menghubungkan kasih sayang antara orang kampung dengan kita. Apabila saya berpindah kepada daerah Kulim, saya juga melibatkan diri dengan masyarakat, mana saya melupakan taraf kita sebagai seorang ketua mukim, ketua bagi rakyat setempat. Kita berhubung dengan tak kira taraf, sentiasa berada di kalau keadaan di sepanjang hari-hari kemuri, kita sentiasa bersama tukar di apa orang kata kalau di kampung di Kedah ni orang kata Kedah, kita bersama bergotong royong apa bertukar lumus menyediakan makanan sehinggalah kenduri itu selesai. Jadi ini satu apa orang kata orang kampung menyukainya. Jadi kalau saya ingat semasa saya duduk di daerah mungkin pada Meha, iaitu di masa saya duduk di Mabukulah, yang mengembirakan saya pada satu saya berkahwin dengan isteri saya. Saya cuma menyediakan perbelanjaan, bawa belanja saja. Lain kemuri sedara semua yang dibuat secara besar-besaran di sana semua ditanggung oleh anak buah. Jadi saya ni bawa badan saja orang kata. Jadi itulah satu kenangan manis saya yang mana ni kaum keluarga saya di Langgar Al-Sak ni pi jadi sebagai tetamu pula, bukan adik-beradik ataupun keluarga saya yang menyediakan kenduri, bahkan orang-orang kampung yang menyediakan kenduri yang cukup meriah dan cukup besar. Itulah kenangan manis saya yang tak dapat saya lupa sehingga kali ini. Tuan Haji, apa saranan ataupun pesanan Tuan Haji kepada pemimpin muda sekarang? Saya nampak kalangan sahabat-sahabat kita, terutamanya daripada orang-orang muda dalam perjalanan petugas sekarang ni, saya nampak jauh berbeza daripada masa kita bertugas dulu. Masa dulu ni, semasa kita bertugas, kita dengan masyarakat kampung kita menghampiri mereka, kita bergelombang, bercampur aduk dengan mereka dengan tanpa menjawab siapakah kita, kita tinggalkan sebelah. Kita tak duduk memesak diri, duduk di pejabat, duduk di kita orang main duduk sejuk kita saja. Bahkan kita bersama mencuburi dan bergaul rapat dengan masyarakat. Kalau kita parti di hari ini, amatlah jauh bezanya. Kalau kita parti dulu, di samping pihak ketua-ketua jabatan kita sendiri, iaitu di pegawai-pegawai daerah yang juga duduk di dalam daerah. Jadi makna kata
menjadi satu kewajipan, menjadi satu perkara yang wajib bagi penghulu-penghulu ini kena duduk di dalam daerah. Jadi barulah kita ada kemesraan dengan masyarakat. Baik apa-apa program saja di dalam mukim, penghuri kenara, mati, relai kita dalam dan mungkin penghidupan kita secara langsung dengan masyarakat setempat. Kalau kita bandingkan dengan keadaan sahabat-sahabat kita, adik-adik, anak-anak kita, penghulu-penghulu ini, saya tak dapati. Utamanya dalam daerah yang saya masih duduk sekarang, iaitu di Padang Perak, penghulu-penghulu ini hanya datang ke pejabat untuk waktu pejabat seperti orang lain. Tidak ada pergaulan dengan masyarakat seperti yang mana kita di masa umur, di masa kita di awal tahun 60-an, 70-an, 80-an, 90-an, 80-an, 90-an dulu. Jadi tahun 2000 ke atas, khususnya dalam tahun 2010 ke atas ni, kita tengok perkhidmatan penghulu ini banyak tertumpu pada apa pejabat di kampung. Mereka kurang perhubungan dengan masyarakat. Jadi kalau kita pati dalam penghuri kenara ni atau mati relai dalam mengunjung masyarakat tu, kalau tidak ada hubungan, kalau tidak ada kawan-kawan yang betul rapat, mereka ni kita tak nampak muka orang kata. Jadi saya rasa nasihatkan dulu-dulu kita ni ketua masyarakat setempat. Jadi sesuaikanlah diri kita dengan masyarakat setempat sebagai pemimpin yang hampir dengan masyarakat. Kita cari, biar kita cari rakyat, biar kita cari apa golongan masyarakat yang memerlukan bantuan kita. Jangan kita biar mereka tu tergagal-gagal untuk mencari kita, untuk minta pertolongan kita. Jadi masyarakatlah kita tengok orang lebih sedih, orang lebih pandai sekarang ni. Mereka tak akan, kalau kita tak pandai mendampingi mereka, jadi orang-orang kampung ni ataupun masyarakat kampung ni akan terus ke pejabat dengan tanpa melalui kita. Jadi kalau kita ni ditinggalkan, kita berasa agak kecil-kecil. Saya bagi diri saya selaku bekas dulu, saya rasa kecil hati orang tak melalui kita. Apa-apa perkara tu naknya, seeloknya hubunglah dengan kita, sembanglah dengan kita. Kenapa bila kita dipangkat atasan nanti, kita akan dihubungi, akan ditanya juga. Tapi kalau tidak ada hubungan kita dengan masyarakat atau orang-orang tertentu, tentu macam mana kita nak boleh memanjangkan kaum-kaum ini kepada pihak atasan. Biarlah ada hubungan dua halat antara masyarakat dengan kita dengan masyarakat, dan kita pula dengan pihak atasan, pihak jabatan-jabatan yang berkaitan. Itu nasihat saya. Baik Tuan Haji, terima kasih kepada Tuan Haji kerana sudi ditemu ramah pada malam ini. Dan saya doakan semoga Tuan Haji dipanjangkan usia dan dipermudah jalankan dalam segala urusan yang Tuan Haji kerjakan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dalam video yang akan datang. Sila tonton video ini sehingga selesai. Sekiranya anda suka, sila subscribe, like, komen, share dengan teman-teman anda di mana saja mereka berada. Azam je Azam, Azam dia makan nasi je dia. Dia tu duduk lecak ke, dia pun tak makan nasi ke malam-malam. Betul dia. Oh, pantang tadi pun naik bawah tu juga dengan penjahat. Betul. Oh, nak makan nasi, makan benda lain. Makan benda lain pula. Betul tak, Dek? Makan nasi lah, mah dek ni. Dia tak boleh buat pelancaran. Kau